違いなの。アポリエンボタイ、ヤンアポリピン。ゲルベイ、ウフンパディキュラ、バミレイクレイ。Belajar nak kuning ngam ikhman ni pi. Em lelai. Em wat tak ngah itu. Em lelai kan. Ni film sujuk bangsa asli. Kataruk adai. Badan wanita kamu tak sejuk langkum nehi. Tambah pitlah asak kamu slam. Pinsa sujuk ini. Kedai Rita. Dari barang sukan hingga terai. Ngakmen kamen simba fifon. Hoi kedai. Tamba berkali kejim pulai. Maksud tu mat kata. Sawan kai kenang sini mu mat. Lalu dah pilat pun. Hoi nyuan. Nen ambi ikhli nyuai. Nen senang kat pengala. Tamba jin. Nen siap fon biang. Hoi. Tu mat. Love you mat. Love you too, Jin. Jin, fidam sama ne? Oh, ngadon. Bak ngadon ite ya. Oh, dia nak kata-kata, keng, bak pinjuk bangsa sini, bak fidam kan mau. Kadai Rita, makan mau pejak u, mit lapat sini. Kajung ikan ompet, kajung pulih keng, kan duk nol ada pim sutu. Oh, Rita, kabadai kabah piong. Itu nong isyong ngantai kem, Shua. Ni pintri lah. Yang itu lah. Berapa hari ngaji tu? Tangpa tang nikon nikon te, mana mana hi, sih kemau apa sih nak? Suki suki te, sakju itu lah. Kadai mai kita, tangpa tang kau apa? Kadai ban kulit ni banyak ka? Tama lah tip, makajin ka ih hom si saya pi. Hoi Lily, kepada kita, ban ngasnu tu, mama ih hom ya ka? Mana kalian? Ban mana ih ya ka dalam nol. Kata ibu belum kita. Kita beli kecil, masih orang tengah ya, me. Kita tunggu juga. Tengah dah pihak belum kita. Pihak ini juga. Si saya beli, ada tu apa pi? Ada.
Con, lo estoy llamando.